Dua orang makan lah, Wai. Sini sikit, sikit. Berat. Sini sikit, sini sikit. Tak boleh. Belen. Besar dah, boy. Kacang iris. Mantap, Mas Bro. Lepaskan balik. Okey, jangan paksa. Pasing Azmi ke? Isa ke? Azmi nak ni tak? Tolong. Kalau kena aku tu habis jahat nak jam 2.5 ni. Aduh, dia tarik apa ni? Tarik. Dia tarik tak apa. Pasti dia keluar. Dah pulang. Tak apa. Nah, pelan pelan. Tengok siapa yang pernah ke. Pelan pelan. Tak apa, kau dah. Tak boleh. Wah, okay, fight. Lagi. Ada.